Sepanjang tempoh PKPD tersebut, bancian penduduk dari rumah ke rumah oleh anggota pasukan kesihatan dan aktiviti pensampelan oleh petugas-petugas klinik kesihatan bagi mengesan kes-kes yang berisiko dijalankan. Aktiviti sebegini agak mencabar kerana anggota perlu memakai kelengkapan diri iaitu PPE berjam lamanya dalam keadaan cuaca panas dan berdepan dengan pelbagai cabaran lain. Antara tugasan lain oleh pihak PKD termasuk yang pertama, menjalankan aktiviti promosi kesihatan dan sokongan psikososial bagi memastikan masyarakat setempat di kawasan PKPD menerima maklumat yang tepat dan mengamalkan langkah-langkah pencegahan. Yang kedua, pengurusan jenazah bagi kes kematian COVID-19 melalui penyediaan dan pengkebumian mengikut garis panduan yang ditetapkan oleh penolong pegawai kesihatan persekitaran. Walaupun jumlah kes hari ini terutama di kalangan bukan warga negara telah mencatat satu angka yang agak tinggi, namun peningkatan kes ini adalah juga kesan daripada tindakan cemerlang oleh pejabat kesihatan daerah di lapangan. Terima kasih diucapkan kepada semua petugas pelbagai agensi yang telah bekerja sama sebagai satu pasukan di lapangan dan di bilik gerakan bagi terus menangani wabak COVID-19.